Okay, ni founder Raifili, Mama Siti. Awak fresh graduate, tapi awak experience ada 3 tahun. Oh, masa saya study, saya ada buat freelance. Awak nak request gaji berapa ringgit ni? RM10,000. Awak baru habis belajar dan nak ada RM10,000 gaji? Kalau ikutkan datuk saya, RM10,000 tak cukup. RM20,000. Datuk? Siapa datuk awak? Datuk saya menteri. Wait a minute. Who are you? Kami perlukan staff yang profesional dan boleh bekerja dalam kumpulan. Saya lah ciri-ciri tu. Ha? Kalau kawan-kawan awak datang lambat, macam mana? Saya datang lambatlah. Eh, kenapa masuk lewat sekali? Oh, nama pun teamwork. Saya masuk lewatlah. Kenapa awak datang interview dekat Raifili ni? Company awak kan tengah cari pekerja. Yelah, maksud saya, kenapa awak pilih Raifili untuk bekerja? Yelah, sebab company lain tak ada yang call saya pun. Kenapa Raifili ni perlu hire awak bekerja dengan Raifili? Bukan company awak nak pakai orang. Awak lah yang kena bagi alasan. Haa?